yang peralai pada ni, yang peralai pada ni, yang peralai pada ni. Kita jual pakai apa tu kadang kadang-kadang. Kadang-kadang kadang pada ni berlebih ya. Kadang tu jauh dari ni. Kadang cia baman, kadang don kau dia bunga tayang di dah. Kayu mea baman bunga ni. Kelai dia amang. Don beli ni beli. Kenapa yang dah ke bau? Pernah ke bau nah? Bau tu. Bau 38. Tiga Kali ni. le per 8. Le per 8. Ring baru Yang left dulu ni. 30 pun. 30. Kita berdua. Ring. Yang 60 lebih. Kok nak kuda je? Kok nak kuda? Lihat juga. Aduh. Pada Jadi ring 60. Kalau dia dapat dari rumah begini. Fikir pak bukan ada raki ya. Dah mana dia? Jom bayar tu ke, halo aja ni. Nah, mengadu dia. Apa yang ada? Ni nak bisa. Apa mau dia? Ada kan? Ni dia tu apa tu? Apa yang permanen tu? Kedai video kan, tak kalau ada apa tuan dia dapat dia jumpa je. Ada punya kerja, ada nak kerja timbang. Ada nak. Ya, tepat nunduk na yon. Oh, ju. Jin. Nanti kan macam tegak kan. Tegak je kan tegak. Jadi awalnya buang tu. Dua roti yang tu le, malah roti ni. Pokoknya yo le. Nya nanti minggu. Tengok lah ni kau dia. Kita kau kono ni. Amin tengok kau ni. Ah. Kita lagi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.